concrete mah jadi lalu temen temen tisu mana kini mana concrete mah boleh ni dua mah sedangkan kian lalu bound tadi di ni nyapan di type sebab ni jadi lalu temen temen tisu ni lalu mula mah pemin itu dia apa barang mana kah jauh nama be lima ni apa yang kena terda lenda jijalu ni orang orang semua ada tu deh mula mah pemin itu dia le si dome tika tisu na si dome Nampaknya ni dah tani cara, lama jiri nampian lepas kan ni dah lo, mood mood juga piawari. Tapi, tebal kali, lejang kali, pida, lama jiri pikan mudi caw. Kau kau mood bawa, pau kau mudi sikit bari. Tapi, kian ni lepas kali, lama jiri nampian lepas kita kira tu caw, mood ni mah pau kau mudi sikit bari. Mianzong caw pau kau ni mood ni kau jaga di karo, matau, mangga, macau, macunye jaga di piawari. Taipun ni ya tuan, tiga tiang yang ada ya ta, seutam mana sih bi, alidega mewata nu, segudamu mialo, sumbah tuan resubari, concrete taipu, sahpi de mani kali, ya ta ngautam mana, tisong ni lo mewgan coba piawari, tisong ni cawing kali na jiji de tiga malu lo piawari, ta cawang lesi ti cinti debut esin ya soye, concrete taipu tuan, ya ta senau tiga tiang yang tisong mule sih bari. Kau kau mahu makosa kau, cili tanya ni mahu untuk di mata suatu hari. Sedas kanggo, mana yang mana lina lakukan, kian ni lidi ka, hanya untuk kekira pihbari. Lepas kau kau mahu bawa soye, nampak biarlah pihkan mulai sini dari tiap hari. Tapi kalau lana jiri ni pihkan dah sini dulu, kian ni lidi kalau lana jiri ni kemar pihkan dari sini dulu, mula mampi mitu lidi pihbari. Hobi kapi lagi, tiba kapi lagi, lain ini kapi lagi bersih. Tiada yang tali balu piu balik. Di dalam yang napa api kasih lo, kau kau mahu apa minyak api itu le? Di dalam mana sebab ma tension itu le sih bima, mihazu kata me yang mahu napa minyak balik. Lepas ma napa jangan lepas kamu dijang, suaya tanah yang ini ni sah mihazu minyak biasa le sih ni balik. Lepas itu tak boleh kau kau mahu bawa, mahu entah lain wad lagi, cabai way. Terdahulu sesiye ke bawah, wibi kalau majid shouti, pihak mule sihir itu, kongkrit muda wibi, kunyit ke zelungan saya pun asimu pih bulu, di dalam lumbu kunyit ini negara piawari. Kongkrit muda ni tuai mampir ni deh, naya datai buat apa tapi, tika itu semua cina tiga gurau, topian haji mesi tiba bulu.